Itu bukan wakaf namanya. Ya. Wakaf dia kena bagi ain. Benda tu kena bagi. Tukar. Ya. Pemilikannya kepada orang yang diwakafkan. Tak? Ya. Betul ya? Ha, dia tak boleh manfaat saja diwakafkan. syarat mawkufun barang yang diwakafkan ainnya perlu diserahkan. Bukan sekadar manfaat saja diserahkan. Ya. Contoh ada orang kata, Ustaz saya nak wakaf kereta pada Ustaz Ustaz boleh guna tapi eh, kereta tu masih milik saya lagi. Jadi saya wakaf di sudut, ustaz boleh guna. Naik kereta tu saya boleh guna. Itu tak dipanggil wakaf. Sebab mewakafkan manfaat tidak dikira wakaf selagi mana tidak mewakafkan ain dia. Kereta tu bagilah saya. Nah, awak tak nak tukar nama. Mana boleh. Ini bagi nama Serena pada saya. Suruh saya guna. Dia kata wakaf untuk kiswah kegunaan ustaz. Ya, eh? Ha, nama tak tukar-tukar. Ha, -tukar. ini dipanggil wakaf manfaat. Ha, kalau betul wakaf, bagilah betul ke saya. Atau maksud, tukarlah nama saya. Lepas berapa tahun? Tiga tahun. Tukar nama. Barulah dikira wakaf. Mana jadi milik saya dah. Tak? tak. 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 tak Hanya wakaf ke saya? Kerunan Fisa Bililah. Ha. Jadi tak boleh wakaf manfaat. Sahaja. Dia kena ain dia kena wakaf. Dan tidak sah, sah wakaf alat-alat permainan. Ya mereka dapat manfaat daripadanya. Seperti kedai, sabar dulu. Tengok kedai macam mana. Jangan full stop situ. Kedai atau hamba yang sudah tua. Kedai tu manfaat. Masalahnya bagi kedai tua ya <laughs> kedai tua ya atau hamba yang sudah tua nak buat benda pun tak jadi ya dahnya kita menjaga hamba bagi ubat ke dia je dia sakit hari-hari tak kita pula kena jaga ha, sebab itu bagi yang bermanfaat okey contoh di wakaf kereta kereta bapak banyak apa rosaknya tak bapak banyak rosak tu ni oh itu rahsia wakaf Wak wakaf sebab kereta tu tak ada harapan ya ah, uh, oh, kita tukar enjin dia buat tukar mounting tukar rumah berbelah belah ribu Allah oh. saya pula kena tanggung sebab itu pada saya saya tak tak marah anak wakaf tu serena tu tapi bagilah yang saya eh, mana tahu saya bawa okey ya yeah? uh, tapi tak adalah kata tak ada manfaat, ada manfaat. Cuma di situ keluarlah duit kiswah belah-belah ribu juga. Boleh beli kereta lain. Ya. Tapi dah bagi, saya kena manfaat ke lah. Cuma saya tersepit lah antara keperluan untuk wakaf tu terus hidup adalah saya kena tukar enjin, enjin saya tukar. Tak? Jabot tukar. Apa tukar ini tukar, tukar, tukar. Ha. Dah. Taklah saya kata tak manfaat-manfaat. Ya. <coughs> okay. Cuma itulah keperluan tu. Dan benda yang tidak dapat manfaat daripadanya melainkan dengan dibinasakan airnya seperti makanan. Kerana maksud wakaf itu mahu barang itu kekal. Tak. Nah, tak boleh manfaat melainkan dengan dibinasakan airnya. Makanan tidak boleh diwakafkan. Sebab walaupun dia ada manfaat tapi uh, dia itu tidak kekal. Makanan itu akan jadi tahi akhirnya. Tak. Nah, saya wakafkan makanan makanan kepada ustaz. Eh, betul ke konsep makan ni nak mewakafkan nasi lemak, nak makan tengah hari kepada ustaz? wakaf tu tak tepat. Walaupun dia ada manfaat, tapi benda tu tidak kekal. Sebab akhirnya akan jadi najis saja Ya? dia nak manfaat itu kekal. Kerana airnya turut kekal. Manfaat kekal dengan air yang kekal. Contoh betul, betul lah tu. Kereta ke tanah ke. Ya? Okey, begitu. Uh, macam itulah juga uh, uh, apa nama tanah pondok kita kan ha pada saya saya ada manfaat cuma itulah dia ni tanah tu masuk-masuk saja dah macam ni macam ni ya ha kalau ikut penafsiran kitab fiqh dalam bab wakaf tanah jangan manfaat kata pak ni ya ya tak eh? Eh? tahu dah saya nak kata ya? so, uh, tak apalah kira manfaat je lah tapi bila kita tambun tanah begini 565k itulah yang saya sudah habiskan bila dah habis 560k asyik tanah runtuh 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 saya nak kena top up lagi nah mana 565k tu satu batu-batu untuk bangunan pun tak ada lagi ya ha, oleh itu saya tak saya tidak salahkan saya, bahkan saya terima je ya, dengan khusnuzan bahawa kita akan berjaya buat bangunan situ nanti ya. cuma so, kalau lah kita nak mewakafkan kita wakafkan dengan wakaf yang baik-baik ya tak ha. ada orang tikai saya kenapa buat tanah gitu ustaz ya dah susah saya kata nak bagi tanah awak nah. ha. tak nak bagi tanah awak dia ya ha. Cakap je Bukan nak tolong orang Komplain je Tolonglah hulu-hulu sikit Kan Komplain lagi ada <coughs> Mana ada orang nah. nak wakaf tanah Macam padang bola je Ibrahim Bapak lawa tanah Oh Tinggal nak buat bangunan je Sama lah macam furkan ke mana ke, ke Yang ada kerja-kerja tanah tu <coughs> Ha? Ya lah, jangan yang reject je wakaf kan? Betul, yang terbaik. Ya. Ah, insya-Allah nanti kita akan masuk uh, rukun yang ketiga. Selesai. Tu wakaf tu, arus yang mau beli tu wakaf ke kiswah. Eh, jangan mau <tosan> beli ke? Kan mungkin saya nak rosak ke saya. Wakaf lah arus tu yang mau beli tu ke saya. Ah, macam itulah. Nak no, ke no, tak no. no, no. nak? Hmm, tak nak. Lah. Ya. Dia tak nak pakai serena banyak rosak, tolak ke saya. Okay. Tapi jangan sampai ke dia pula ya. Saya nak cakap dia sudut fiqh uh, ni je ya. Ha, itulah konsep wakaf bagi benda yang dah reject ya? ha, Jadi saya yang jadi susah. Saya kena keluar duit apa semua nak maintain kan. Dari ku hati saya luput je. Beli kereta baru kan. Rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fi alamin dan inilah beberapa masail masalah-masalah 25 hai bulan tak masail jamak kepada masalah macam masa kiswah mula-mula buka dululah bagi barang reject dapur ke saya ya kotor lekon saya pun garah-garah-garah nak bagi ya Allah rasa Hinanya lah diri ni. Bagilah lawa sikit. Fakta Orang nampak macam tempat letak pinggan. Fakta pinggan je. Tak apa. Pagi saya. Allah kata. Nampak sangat orang nak buang. Tak curah. Ya. Bagi. Ya. Bagilah mas. Alatun. Masa'i e jama' kepada masalah. Ada bagus saya kata wakahlah uh, surat 175. Kita nak cari bawah sekali. Dan <laughs> wakahlah dah kapek oh, ada abang Atta bagi kapek baru beli ya. Sebelum tu ada orang bagi kapek-kapek reject saya bapak hapaknya lepas saya buang ya. Aduh, saya kabur. Tak boleh guna ni. Dan inilah beberapa masalah yang tiada dapat difatwakan padanya melainkan dengan dibasitkan. Yang ni diperincikan. Nah. Yang ni ha, ditafsirkan. Ha. Ditafsirkan, diperincikan. Dia kata masalah ni sangat susah. Yang difatwakan melainkan kalau diperincikan. Dan menceraikan. Mana kena ikut kategori macam mana kalau harta itu bercampur jelas harta itu tak bercampur dan uh, secara jelas ha. dan meratakan pula padanya yang mengeluarkan daripada maksud daripada kitab ini full stop selesai kini tajuk lain ya maka jika dikatakan apa engkau kata pada perhubungan pada pemberian orang pekan dan lainnya masa orang pekan ni orang di bank bandar hari tu pemberian raja sultan ni macam mana pula kita duduk di kampung orang kaya bagi duit ke kita ha isu dia macam tu ya ha, dia kata orang pekan orang hadari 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 dulu dah ya dulu Islam hadari dah Islam hadari kalau ada Islam hadari ada Islam ha Badawi ya. Eh, <laughs> lu orang kata, kenapa ada Islam hadari? Kalau ada Islam hadari, ada Islam Badawi. Jadi istilah orang zaman dulu ya, orang duduk bandar panggil hadari, orang duduk di kampung panggil Badawi. Ya, okey. <coughs> Jadi macam mana orang yang di bandar bagi harta kepada orang di kampung? Hmm. Adakah lazim kamu kembalikan? Ha, perlu tak saya kembalikan? Atau perlu bertanya dulu. Nah, ada orang kaya datang kampung kita bagi uh, harta dan sebagainya. Ha. adakah kita nak terima mentah-mentah atau kita kena tanya dulu? Ha, itu maksudnya. Dan bertanya daripadanya. Dan sebenarnya telah engkau ketahui berlebih-lebih Demikian lagi pemberian saudara. Maksudnya adalah, kita telik yang kita kaji, kita sihat Adakah ini kamu dapat daripada perniagaan kamu atau saudara kamu bagi kepada kamu, maka lantas kamu beri kepada saya. Ha, perlu tak? Macam tu. Ha. Saya duduk kampung, orang bandar datang ke saya bagi duit, saya kata ini awak dapat pada mana? Awak dapat pada awak niaga ke? Ke ada orang bagi pada awak atau awak bagi ke saya? Perlu tak begitu? Ataupun saya nak sekadar ambil bulat-bulat. Tak payah tanyalah. Orang dah bagi, ambil je lah. Tak payah tanya. Ha. Maka jawabnya adalah Bahawa senyap apabila adalah zahir manusia itu ahlus solah kebaikan ya dan mastur tetapi dalam masa yang sama mastur dan mastur mastur mana ter sem biasa dengan wali mastur tak ha, tersembunyi ya tak tahu ha, maka bahwasanya adalah zahir manusia itu ahlus solah dan master ya uh, zahirnya uh, dia ni adalah orang yang buat baik tapi dalam banyak kata, uh, keadaan dia ni uh, tak tahu rahsia keadaan identiti diri dia okey zahir saja kita nampak dia itu orang yang baik dalam sama, -sama master ya maka tiada mengapa yang ni harus atas boleh ambil Setahu tahu saya orang ni baik dia ada bisnes pasar raya Ha. Ada pun yang mastur, yang tersembunyi, yang urus niaga dia rasuah ke apa tu, saya tak tahulah bukan uh, bidang bidang saya dah untuk saya siasat ke tersebut, saya, saya boleh ambil. Maka tiada apa. Yang ni harus, boleh atas semua. Pada makbul, teri, terima. Makbul mana terima. Akan pemberiannya dan sedekahnya. Dan tiada lazim, tiada perlu bertanya dan berkata senya telah binasa zaman ya dan tiada lazim bertanya dengan berkatanya senya telah binasa zaman setelah berlalu uh, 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 apa melalu uh, uh, masa telah berlalu uh, sedikit masa ya uh, telah berlalu masa ya <coughs> tak perlu tanya ya tak perlu tanya uh, sebab kita menilai dia Uh, sebagai ahlus solah. Maka bahawasanya demikian itu jahat sangka dengan demikian lelaki itu Muslim tetapi hendaklah yang baik sangka dengan segala Muslim yang itulah yang disuruh. Jadi, kalaulah kita buruk sangka, entahkan dia ni daripada hati yang haram, itu termasuk dalam su'uz, su'uzan. Sedangkan kita di, diminta untuk husnuzan sesama muslim Jadi bolehlah kita ambil okay. Soalan yang kita nak kena settlekan sebelum kita balik ni adalah Macam mana orang yang kaya di bandar Datang kampung kita bagi duit uh, Adakah kita nak terima atau perlu sukses siasat terlebih dahulu Jawapannya adalah Kalau kita uh, mengenali dia sebagai orang yang baik Dan bersama-sama kita tidak mengetahui sedetainya uh, Identiti dia dan urusan yang dia lakukan Maka terimalah sahaja ya tanpa perlu kita bertanya itu dan ini ya kerana buruk sangka itu adalah perkara yang dicela oleh syarak sedangkan seorang muslim kita kena husnul Saya suka jawapan ya. Uh, jadi bolehlah kita menikmati hartanya dengan gembira ya. <laughs> Ada satu kaedah dia panggil nahnu no. kita nahkum hukum Bizzawahir Dengan yang zahir Zahir sahaja Wallahu Dan Allah Yatawallas Sarair Yang menguasai Perkara yang rahasia Rahasia ya? Macam kita makan Kedai, ada orang pondok Yang dekat dengan saya tak nak makan Kedai sebab dia takut uh, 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 telur tak basuh. Telur tak basuh hukumnya di haram. Kerana padanya terdapat apa kita kolibium umairah. Tak, kerana terdapat iraqu farjid dajajah. Iaitu peluh daripada kemaluan ayam betina hukumnya najis. Jadi telur tu perlu dibasuh terlebih dahulu. Ya. Jadi dia tak nak makanlah. Saya makan saja sebab saya hukumkan zahir saja nampak bersih dah sedangkan perkara-perkara yang di luar kawalan dan pengetahuan kita itu dimaafkan kerana wallahu ya tawallas sarai. Dah nah, uh, makan kedai tak nak kenapa? Saya tak tengok macam mana dia sembelih ayam. Tak nah, kita hukum sahih lah jual orang Islam dapat pada biasa balik. tu no, pasal Islam dia pun ada si halal Kan eh, kedai dia cukup. Takkanlah sampai kita nak pergi tengok pagi tadi ayam tu kena sembelih guna gaya tak. Usahlah oh, kehidupan kini gaya. Tak, boleh, kita pergi kedai tak nak makan. Ha? Ipoh-ipoh saya juga pondok. Ya? Tak nak makan kedai apa. Bawa apa sahaja pun semua. Ha? Ha? Tak basuh? Ha. Tak apalah. Kalau begitu. Ha? Ha, jadi kalau kena betul dengan kedai yang okey, kita tak boleh. Nak kata apalah kan? Cuma setahu saya, ayam atau ayam tu sebelum sampai ke pasar raya, bukan dia dah basuh dulu. No, basuh melati, berkini, Kerja kedai ayam? Ha. Lak je. Ha? Cuma, Cuma penuh, tu. Ha? Cuma tu. Patutlah dia tak nak main minum kain. Oh, sebab itulah dia basuhkan putih telur. Mi masak di rumah basuh telur. uh, gitulah kurang lebih cerita dia. tetap juga kita itulah hukum dengan Zahir sajalah ya. Wana taqab minna wa fa anna filana wa rahmna tub alaina wahdina waskina al-ghaytha sukha ramantaja min qanati min rahmatin minna anza ta'alihi suratal fatiha. Bal datang bad kan? Sana dah lambat kejuk. Tut dengan tasbih kafarah dan solatlah subhanallah.